Kita akan buat nasi lemak, resepi by Kak Lin sendiri. Mula-mula kita akan ada pelantar. Lepas tu yang ni bahan blend, bawang merah 1 ulas, halia 2 inci, blend sekali dengan ayam. Lepas tu yang ni bahan tumis, kita gunakan bawang merah, dimanyam, halia dimanyam, 1 batang kulit kayu manis, herba, daun pandan. Lepas tu beras 5 pot yang telah ditos, air kosong 5 pot, garam, gula, santan 2 ringgit. Lepas tu Kak Lin suka berwarna, jadi Kak Lin akan guna kunyit sikit. Pelantar. Bila pelantar dah sayap, kita masukkan bahan yang blend tadi. Kita masak sampai dia kekuningan sikit. Okey, bila dah naik bau, kita masukkan bahan-bahan yang kita nak tumis. Ya, layu kalinakan masukkan dalam pressure cooker. Tu kita masukkan santan, yang ni Kak Lin beli santan 2 ringgit. Masukkan habis bagi lemak. Lepas tu kita masukkan ayak. Ayak kalau 5 pot nasi, 5 pot ayak juga. Okey, kacau. Lepas tu Kak Lin suka warna kuning, so Kak Lin akan letakkan sedikit kunyit. Lepas tu masukkan gula 1 sudu, garam separuh sudu. Siap. Kita akan masak dalam pressure cook selama 12 minit. Okey, sekarang nasi pun dah masak. Jadi kita boleh kacau. Pegukan dengan nasi lemak. Hari ni Kak Lin akan buat sambal siput. Ada panggil siput sudu. Kita akan buat sambal. Bahan-bahan yang perlukan, minyak, cabai kering yang tengah di blend, yang ni 1 genggam cabai kering, 2 ulas bawang merah ataupun 1 labu bawang besar, 5 ulas bawang putih, belacan 2 inci. Yang ni untuk nak maniskan dia lagi, kita manyam bawang besar 1 labu, gula dan juga garam. Mula-mula kita panaskan minyak. Kita panaskan minyak. Kemudian kita masukkan cabai kering yang kita blend tadi. Masuk semua. Lepas tu kita akan biar dia masak dalam 10 minit hingga 15 minit, biar cabai tu pecah minyak. Okey, sambil-sambil kita tunggu sambal kita masak, telur pun dah siap rebus 4 biji. Lepas tu ni ayam, Kak Lin buat separuh ekor je. Kak Lin perah ayam ni dengan cabai serbuk, serbuk kari daging, serbuk kurma, garam sikit, lepas tu serbuk tiga rasa sikit, lepas tu letaklah apa-apa saja tepung rangup ya. Naik minyak dah. Kak Lin akan masukkan gula merah. Betul. Selalukan ayam asam jawa. Okey, sekarang sikit air lagi, kita masukkan siput tadi tu. Kita kacau. Siput ni dah direbus ya. Kita kacau. Lepas tu kita masukkan bawang. Okey. Lepas tu kita masukkan garam. Siap. Inilah rupa sambal kita yang telah siap.